Salam, salam damai, saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. Puji dan syukur kita kepada Tuhan buat waktu yang Tuhan telah sediakan di mana kita dapat bersama lagi dalam ibadah online pada hari ini. Marilah kita mengucapkan doa Bapa kami dan pengakuan iman Rasul. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pengakuan iman Rasul, aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang yang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Sekarang marilah kita memuji dan menyembah Tuhan. Sebelum itu marilah kita berdoa, dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Bapa yang berada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan, karena Engkau telah menjaga kami di sepanjang minggu ini, sehingga hari ini kami dapat bertemu kembali Tuhan dalam ibadah online ini Tuhan. Sertai kami dan pimpinlah kami dari awal hingga akhirnya kebaktian kami pada hari ini Tuhan. Dan berkati Reverend Jackie yang akan menyampaikan khotbah sebentar nanti Tuhan. Terima kasih di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bagi Dia segala puji, hormat, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh ya Rabba Syadara. Dia Yesus telah mati bagiku. Dia Tuhan selamatkan jiwaku. Ya Yesus Tuhan.
Segala pujian, hormat, dan kemuliaan hanya bagi Allah. Kita mengagungkan Dia di dalam pujian dan penyembahan. Haleluya. Biarlah kita menyembah Dia di dalam roh dan Roh Kudus-Nya.
Sekarang marilah kita mempersiapkan hati kita untuk persembahan pemberian. Sebelum itu, marilah kita berdoa dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Bapak Surgawi, terima kasih Tuhan atas berkat yang Engkau telah berikan kepada kami di sepanjang minggu ini Tuhan. Pada hari ini kami mau memberi apa yang ada pada kami Tuhan sebagai pekerjaan Tuhan di muka bumi ini. Berkati Tuhan, tangan yang memberi, dan berkati majikan kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sementara persembahan pemberian dijalankan, marilah kita menyanyikan lagu Ku Naikkan Syukur Padamu. Ku naikkan syukur padamu Yesus, ku sembah sujud kepadamu Tuhan, di hadapan tata kemuliaan-Mu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku naikkan syukur padamu Yesus, ku sembah sujud kepadamu Tuhan, di hadapan tata kemuliaan-Mu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Segala puji syukur bagimu, ku tinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagimu, terpujilah nama-Mu. Segala puji syukur bagimu, ku tinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagimu, terpujilah nama-Mu. Ku naikkan syukur padamu Yesus, ku sembah sujud kepadamu Tuhan, di hadapan tata kemuliaan-Mu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku naikkan syukur padamu Yesus, ku sembah sujud kepadamu Tuhan, di hadapan tata kemuliaan-Mu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Segala puji syukur bagimu, ku tinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagimu, terpujilah nama-Mu. Segala puji syukur bagimu, ku tinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagimu, terpujilah nama-Mu. Segala puji syukur bagimu, ku tinggikan nama-Mu selalu.
segala puji hanya bagimu ku tinggikan namamu selalu kemuliaan terpujilah. Pembacaan firman Tuhan pada hari ini diambil dari Lukas pasal 2 ayat 21 hingga 39. Lukas pasal 2 ayat 21 hingga 39. Yesus diberi nama. Sesudah berumur 8 hari, tibalah masanya anak itu disunat. Dia dinamakan Yesus, nama yang diberikan oleh malaikat kepadanya sebelum dia dikandung oleh ibunya. Yesus dibawa ke rumah Tuhan. Tibalah masanya Yusuf dan Maria menjalankan upacara penyucian menurut Taurat Musa. Oleh itu, mereka membawa anak itu ke Yerusalem untuk diserahkan kepada Tuhan. Di dalam hukum Tuhan tertulis, tiap-tiap anak lelaki sulung harus diserahkan kepada Tuhan. Mereka juga mempersembahkan korban menurut hukum Tuhan, yaitu sepasang burung dara atau 2 ekor burung merpati muda. Pada masa itu di Yerusalem ada seorang lelaki bernama Simon. Dia seorang yang baik dan takut akan Allah. Dia menantikan masanya Allah menyelamatkan Israel. Roh Allah menyertai Simeon dan memberitahu dia bahwa dia tidak akan meninggal sebelum melihat penyelamat yang dijanjikan oleh Tuhan. Dengan pimpinan Roh Allah, Simeon masuk ke rumah Tuhan. Pada waktu itu Yusuf dan Maria membawa Yesus yang masih kecil itu ke rumah Tuhan untuk melakukan apa yang diperintahkan Taurat baginya. Simeon mengambil anak itu lalu mendukungnya sambil memuji Allah. Sekarang ya Tuhan, Engkau telah menepati janjimu. Biarlah hambamu meninggal dengan tenteram. Dengan mataku sendiri aku sudah melihat penyelamat yang datang daripadamu. Penyelamat yang telah Engkau sediakan di hadapan semua bangsa. Bagaikan cahaya yang menunjukkan kehendak-Mu bagi bangsa-bangsa lain dan cahaya yang mendatangkan kemuliaan bagi umat-Mu Israel. Ibu bapa anak itu heran mendengar apa yang dikatakan oleh Simeon tentang anak itu. Simeon memberkati mereka dan berkata kepada Maria, ibu anak itu, anak ini sudah dipilih oleh Allah untuk membinasakan dan menyelamatkan banyak orang Israel. Dia akan menjadi tanda daripada Allah yang akan dilawan oleh banyak orang. Dan dengan demikian terdedahlah rahasia pikiran mereka, seperti pedang yang tajam, kesedihan akan menikam hatimu. Ada pula seorang nabi wanita bernama Hana, anak Fanuel, daripada suku Asher. Dia balu dan umurnya sudah lanjut. Dia berkawin selama 7 tahun dan sekarang umurnya 84 tahun. Dia tidak pernah meninggalkan rumah Tuhan. Siang malam dia beribadat kepada Allah dengan berdoa dan berpuasa. Tepat pada waktu itu dia datang lalu bersyukur kepada Allah. Dia bercakap tentang anak itu kepada semua orang yang menantikan masanya apabila membebaskan Yerusalem. Kembali ke Nazaret. Setelah Yusuf dan Maria melakukan segala yang diwajibkan oleh hukum Tuhan, mereka kembali ke kampung mereka di Nazaret di daerah Galilea. Demikian firman Tuhan. Reverend Jackie Lau akan menyampaikan khotbah yang bertema menyerahkan anak kamu kepada Tuhan. Shalom saudara-saudari sekalian. Pada pagi ini kita akan lihat pada buku Lukas bab 2 ayat 21 hingga ayat 39. Macam mana Yusuf dan Maria membesarkan anak mereka Yesus Kristus. Dan macam mana mereka mempersembahkan anak mereka kepada Tuhan. Mari kami berdoa. Oh Tuhan Bapa kami di syurga, kami amat bersyukur kerana Engkau mengenali semua keperluan kami sebelum kami berdoa kepada Engkau. Semoga pada hari ini, pagi ini, Roh Kristus datang di antara kami, menyentuh hati kami, menginspirasikan kami, supaya kami akan mengenali ajaran Tuhan. Semoga Tuhan Yesus Kristus juga mempermukakan ajaran Engkau kepada kami, membimbing langkah kami, supaya kami mengikuti ajaran Tuhan. Semoga Tuhan
Bapa Tuhan kami di syurga, kasih sayang Engkau memenuhi hati dan jiwa kami. Semoga kehendak Engkau dilaksanakan di dalam kehidupan kami seperti di syurga. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Hampir semua ibu bapa berharap anak mereka boleh menjadi seorang yang berguna, seorang yang bersopan santun dan berguna kepada masyarakat. Jika kamu adalah seorang ibu bapa yang normal, anda tidak akan harap anak kamu adalah seorang pencuri atau samsem, atau seorang yang tidak berguna kepada masyarakat. Kita semua berharap anak kita boleh membesar dengan sehat, seorang yang bersopan santun, seorang berilmu pengetahuan, seorang yang berguna kepada masyarakat. Kalau boleh maju lagi, kita akan harap mereka boleh berilmu pengetahuan tinggi, menjadi seorang yang profesional. Jikalau waktu kami dua, kami akan rasa senang hati, rasa terhormat oleh anak kami. Ini adalah hampir semua ibu bapa harapan yang benar. Sendiri kurang pendidikan tak apa, asal anak kita ada pendidikan. Sendiri tidak untung banyak, tidak gaji tinggi, tak apa. Anak mesti jaga terlebih dahulu. Hampir semua perkara kita mengutamakan anak kami. Khasnya ibu-ibu sekalian. Apa yang terbaik, anak dulu. Ada makan, anak makan dulu. Asal mereka cukup, kita gembira. Tapi, mengapa? Waktu kecil, anak-anak kita semua malaikat. Semua angel kepada kita. Tetapi apabila mereka membesar, menjadi syaitan pula dalam keluarga kita. Dulu baby, begitu cute. Begitu mengambil hati kita. Tetapi, anak yang cute ini, kita tahu bila waktu, tidak ikut, tidak dengar kepada kita. Nakal, buat jahat. Tidak mau rajin belajar, buat kita marah. Ibu bapa sekalian, sebenarnya kamu yang membuat anak kamu menjadi menukar melalui malaikat menjadi syaitan. Kerana dalam kehidupan tiap-tiap hari, anak-anak kita akan lihat apa yang kamu buat, akan dengar apa yang kamu cakap. Waktu dia baby, dia sikit-sikit sudah mula belajar. Kamu bagi anak membesar dalam suasana apa, dia akan menjadi orang dalam suasana tersebut. Kamu akan membesarkan anak kamu menjadi malaikat atau menjadi syaitan dalam kehidupan kamu. Mari kita lihat video klip ini. Tiga langkah menmu. Adakah Anda tahu ilmuwan Mengzi pada zaman peperangan? Beliau merupakan pemikir dan pendidik yang populer pada zaman peperangan. Beliau dibesarkan oleh ibunya. Ibunya merupakan seorang yang berwawasan dan mementingkan pengaruh persekitaran terhadap Mengzi. Mengzi sangat nakal semasa waktu kecil. Ibunya telah menghabiskan banyak usaha supaya Mengzi mendapat pendidikan yang baik. Pada mula-mulanya, terdapat perkuburan terletak di sekitar rumah Mengzi. Mengzi yang masih kecil mempunyai rasa ingin tahu terhadap perebumian. Dia selalu meniru cara perebumian dengan anak jiran. Ibu Mengzi berasa risau apabila melihat situasi tersebut. Dia berpandangan bahawa persekitaran tersebut tidak mempunyai kebaikan bagi anaknya. Jadi, mereka pindah tempat tinggal ke sekitar pasar. Mengzi dan anak jiran meniru cara berniaga di pasar sekali lagi. Dia meniru dengan sangat baik. Ibu Mengzi berasa persekitaran pasar ini juga tidak membawa kebaikan kepada anaknya. Jadi, mereka pindah tempat tinggal sekali lagi ke persekitaran sekolah. Bunyi bacaan yang keluar dari sekolah telah menarik minat Mengzi. Dia mula menjadi berdisiplin, bersopan dan suka belajar. Ibu Mengzi berpuas hati akan persekitaran sekarang dan berasa sini adalah tempat tinggal yang paling sesuai kepada Mengzi. Mereka menetap di tempat ini. Jadi, masakan sekarang
banyak menggunakan 3 langkah menu untuk menjelaskan bahwa seseorang seharusnya mendekati orang, perkara, dan benda yang baik untuk mempelajari tabiat yang baik. Selepas itu, Mengzi belajar dengan bersungguh-sungguh di bawah pelajaran ibunya dan menjadi seorang Confucian yang hebat. Video klip ini adalah cerita di negara China. Seorang ibu telah menukar tempat tinggal 3 kali untuk anak dia Mengzi. Jadi ini telah mengajar kepada kita pendidikan kepada anak adalah sangat penting dan suasana pembesaran adalah sangat penting kepada anak kita. Jadi macam mana kita harus mengajar anak kita supaya kita akan rasa senang hati waktu kita doa. Mari kita lihat Yusuf dan Maria macam mereka lakukan pada buku Lukas bab 2 ayat 21 hingga ayat 39. Yang pertama, kita mesti membesarkan anak kita mengikut ajaran, mengikut hukum Tuhan. Alkitab adalah firman Tuhan. Kita mesti mengikuti ajaran Alkitab untuk membesarkan, untuk mendidik anak kita. Hukum Tuhan sudah awal-awal dikaruniakan kepada kita oleh Tuhan kepada semua umat manusia. Mari kita lihat apa yang dilakukan oleh Yusuf dan Maria. Dalam buku Lukas bab 2 ayat 21. Sesudah berumur 8 hari, tibalah masanya anak itu disunat. Dia dinamakan Yesus. Namanya diberikan oleh malaikat kepadanya sebelum dia dikandung oleh ibunya. Yang pertama, Yusuf dan Maria membawa Yesus untuk disunat pada hari ke-8. Ia adalah ikut hukum Tuhan. Yang kedua, mereka menamakan anak mereka mengikut percakapan malaikat, yaitu mengikut hati Tuhan. Yang ketiga, ayat 22 hingga ayat 23. Tibalah masanya Yusuf dan Maria menjalankan upacara penyucian menurut Taurat Musa. Oleh itu, mereka membawa anak itu ke Yerusalem untuk diserahkan kepada Tuhan. Di dalam hukum Tuhan tertulis, tiap-tiap anak lelaki sulung harus diserahkan kepada Tuhan. Jadi, mereka mempersembahkan anak sulung mereka kepada Tuhan mengikut hukum Tuhan. Yang ayat 24, mereka juga mempersembahkan korban menurut hukum Tuhan, yaitu sepasang burung dara atau 2 ekor burung merpati muda. Mereka telah menebuskan anak mereka mengikut hukum Tuhan. Yang kelima, ayat 39, tepat pada waktu itu, ayat 39, setelah Yusuf dan Maria melakukan segala yang diwajibkan oleh hukum Tuhan, mereka kembali ke kampung mereka di Nazaret, di daerah Galilea. Jadi mereka telah ikut hukum Tuhan untuk melaksanakan semua perkara yang diminta yang difirmankan oleh Tuhan. Jadi yang pertama, mereka membawa anak mereka disunat pada hari ke-8. Pada hari ini, kita harus membaptiskan anak kita. Yusuf dan Maria, mereka sangat mengenali kepada Taurat, hukum Taurat. Jadi mereka mengikut hukum Tuhan, telah sunatkan anak mereka pada hari ke-8. Sunat adalah tanda perjanjian di antara Tuhan dengan Abraham. Ia juga diikuti oleh setiap generasi orang Israel sampai hari ini. Tetapi apabila sampai ke perjanjian baru, Yesus Kristus telah membuat teladan kepada kita untuk menerima pembaptisan oleh air. Oleh itu, hari ini, pembaptisan adalah tanda perjanjian di antara kita dengan Tuhan. Di dalam gereja Metodis, kita adalah pembaptisan baby. Yaitu kita membawa anak yang baru dilahir untuk dibaptiskan di hadapan Tuhan dan di hadapan semua jemaah. Ia adalah seorang ibu bapa mempunyai hasrat untuk membesarkan anak di dalam rumah Tuhan. Dan semua jemaat di dalam gereja bukan menjadi kesaksian sahaja. Kita juga sudi membesarkan anak ini bersama-sama di hadapan Tuhan. Jadi, bawalah anak kecil kamu untuk dibaptiskan di rumah Tuhan, di bawah nama Tuhan, dan seluruh gereja juga bersama-sama kamu untuk membesarkan anak ini di rumah Tuhan. Jadi, selain daripada membawa anak untuk dibaptiskan, selepas 1 bulan anak dilahir,
saya menggalakkan semua ibu bapa sekalian membawa anak kamu bersama-sama menyertai ibadat gereja, menerima macam mana untuk menyembah kepada Tuhan. Di gereja kita juga membuat keputusan untuk mengalihkan bilik perpustakaan ke tempat lain dan kita sediakan satu bilik kecil untuk ibu-ibu menyusu. Jadi kita juga akan pasang TV di dalam bilik menyusu supaya ibu boleh menyertai kebaktian bersama dengan kita semua. Rakan-rakan sekalian, mari kita bersama-sama berusaha dengan gereja membesarkan anak di rumah Tuhan. Yang kedua, Yusuf dan Maria menamakan anak mereka mengikut apa yang disampaikan oleh malaikat, yaitu mengikut hati Tuhan. Adakah kita mengikut hati Tuhan untuk menamakan anak kita? Nama anak adalah harapan ibu bapa terhadap anak kita. Waktu kita menamakan anak, mari kita doa kepada Tuhan. Semoga Tuhan membimbing seumur hidup anak ini. Bukan mengikut hasrat kita, tetapi mengikut kehendak Tuhan. Dalam Mazmur bab 139 ayat 13 memberitahukan kami, waktu kita masih dalam kandungan ibu, Tuhan sudah mengetahui kami dan Tuhan sudah meliputi kami. Mari kita lihat pada Mazmur ayat bab 139 ayat 13. Engkau menciptakan segala bahagian badanku. Engkau membentuk aku di dalam rahim ibuku. Saudara-saudari sekalian, waktu kita masih dalam kandungan ibu, Tuhan sudah mengenali kami. Begitu juga Tuhan sudah mengenali anak kami waktu dia masih dalam kandungan ibu. Marilah kita berdoa untuk anak kita sejak dia dalam kandungan ibu. Dan kita berdoa kepada Tuhan, semoga Tuhan menamakan anak kita mengikut hasrat Tuhan, mengikut kehendak Tuhan. Semoga Tuhan membimbing seumur hidup anak kami. Yang ketiga, kita mesti mempersembahkan anak kita kepada Tuhan. Semoga Tuhan menguasai seluruh hidup anak kami. Kerana bimbingan Tuhan tidak akan bersalah. Dan Tuhan akan memenuhi semua keperluan anak kami. Marilah kita menyerahkan anak kita kepada Tuhan dengan hati yang gembira dan dengan hati yang bersyukur. Dan kita mengikuti bimbingan Tuhan di dalam anak kami. Bagi anak kami mengikuti hasrat dan kehendak Tuhan tetap tidak akan bersalah. Apa yang Tuhan minta anak kita buat, kita biarlah hasrat harapan Tuhan, kehendak Tuhan terjadi di dalam kehidupan anak kita. Waktu istri saya bersalin, saya ada menemani dia masuk ke dalam bilik pembedahan. Apabila baby girl saya dilahirkan, selepas nurse menjalankan semua kerja pembersihan, mereka serahkan anak saya kepada saya. Ayat yang pertama saya sebut kepada baby girl saya ialah, kamu dimiliki oleh Tuhan. Yesus Kristus adalah Tuhan di dalam jiwa kehidupan kamu. Semoga kita semua mempersembahkan anak kita kepada Tuhan. Tuhan akan menjaga dia dengan baik-baik. Yang keempat, kita harus melabur di anak kita. Dalam Mazmur bab 127 ayat 3. Mazmur 127 ayat 3. Anak-anak adalah anugerah Tuhan. Mereka adalah berkat-Nya. Jadi anak-anak kita adalah harta yang dikaruniakan oleh Tuhan kepada kita. Jadi tak kisah anak kita yang keberapa, semua kita persembahkan kepada Tuhan. Kerana dalam Taurat, dalam hukum Tuhan, ajaran Musa, anak pertama, anak lelaki sulung harus dipersembahkan kepada Tuhan. Dan kita mesti menebuskan anak kita melalui persembahan. Jadi pada waktu itu, Yusuf dan Maria mengikut hukum Allah, mereka membayar persembahan, membuat persembahan untuk menebuskan anak sulung mereka. Ia adalah untuk mengingatkan keajaiban yang dilakukan oleh Tuhan di Egypt untuk membimbing semua rakyat Tuhan keluar daripada Egypt. Yaitu ayat yang ke-10.
di mana Tuhan membunuh semua anak sulung orang Egypt dan semua binatang yang pertama. Ini adalah dicatatkan dalam Keluaran bab 13 ayat 2, ayat 12 hingga ayat 15. Dan juga Leviticus bab 12 ayat 2 hingga ke ayat 6. Melalui persembahan Yusuf dan Maria, kita ketahui mereka tidak kaya dan sebenarnya mungkin sangat miskin. Tetapi mereka mengikut kebolehan mereka untuk mendapati ajaran Allah, hukum Allah. Ini adalah tanda di mana mereka sangat mementingkan ajaran dan firman Tuhan. Ini adalah satu tingkah laku yang memuliakan nama Tuhan. Ini adalah suatu perkara yang disukai, yang dicintai oleh Tuhan. Anak adalah harta benda yang dikaruniakan oleh Tuhan kepada kita. Kita harus mempersembahkan persembahan kita untuk menjadi persembahan kesyukuran kita kepada Tuhan. Waktu anak kamu dilahirkan, kamu boleh menggunakan nama dia untuk membuat persembahan. Banyak, sikit itu tidak penting. Yang penting adalah hati kita kepada Tuhan, mengikut kebolehan Tuhan. Seperti apabila kamu membeli kereta, selain daripada memakai kereta tersebut, kamu akan cuci kereta, isi petrol, buat servicing, jaga kereta itu baik-baik. Begitulah apabila Tuhan mengaruniakan anak sebagai harta kepada kamu. Kamu harus jaga dia dengan baik-baik. Macam mana jaga dia? Doa untuk anak-anak kamu tiap-tiap hari. Gereja kita melalui website gereja, tiap-tiap hari kita akan hantar doa harian untuk anak. Kita boleh guna doa ini, doakan untuk anak. Berapa saat saja, tak sampai 1 minit untuk seorang anak. Begitu juga kita boleh guna doa tersebut, doa untuk kita, doa untuk suami, doa untuk isteri, doa untuk sekeluarga. Mari kita doa untuk anak-anak kita. Yang kelima, kita mesti membesarkan anak kita mengikut ajaran Tuhan. Memenuhi semua kehendak Tuhan. Dalam Amsal bab 22 ayat 6. Ajarilah anak cara hidup yang betul, maka sampai tua pun dia akan hidup demikian. Jadi ajar anak supaya dia akan buat apa yang benar, apa yang betul sampai dia tua. Ajar apa? Macam mana ajar? Kita lihat pada buku Timotius kedua bab 3 ayat 15 hingga ayat 17. Buku Timotius kedua bab 3 ayat 15 hingga ayat 17. Dan sejak kecil lagi engkau telah mengenai Alkitab. Alkitab itu boleh memberi engkau kebijaksanaan untuk mendapat penyelamatan melalui iman kepada Kristus Yesus. Semua yang tertulis di dalam Alkitab diilhami oleh Allah dan berguna untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur dan membetulkan apa yang salah, dan untuk mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Allah. Dengan Alkitab, orang yang mengabdikan diri kepada Allah dapat dilengkapi dengan sempurna untuk melakukan segala macam pekerjaan yang baik. Jadi, ajarlah anak Alkitab supaya mereka boleh sempurna untuk melakukan semua kerja baik, jasa baik. Untuk berbuat demikian, ibu bapa diri sendiri harus hafal, harus mengenali kepada ajaran Tuhan. Barulah kita boleh mengajar ajaran Tuhan kepada anak kita. Kita mau tukar situasi keluarga kita agak? Kita mau keluarga kita hidup lebih baik dan berbahagia agak? Diri sendiri mesti mengenali ajaran Tuhan terlebih dahulu. Barulah kita boleh membimbing anak kita untuk menjadi seorang yang berguna, seorang yang menjadi malaikat kepada keluarga kita, kepada ibu bapa. Kalau kita mau keluarga kita bertukar, menjadi semakin hari semakin baik, bermulalah daripada diri sendiri. Percaya kepada firman Tuhan ada kuasa. Jadi kamu akan melakukan segala yang diminta oleh Tuhan. Dan menunggu kepada waktu Tuhan.
tak kisah apa berlaku, kita percaya sahaja kepada firman Tuhan. Dengan berbuat demikian, bimbingan Tuhan tidak akan bersalah. Tuhan akan memberkatikan keluarga kita, memberkatikan semua anak kita. Kerana kita lakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Tahu senang, mau laku susah. Kalau tidak tahu, macam mana buat pun tidak tahu. Tidak tahu, tanya kepada Tuhan, doa kepada Tuhan, tanya kepada pastor. Saya akan jawab soalan kamu. Jadi pada hari ini, 5 perkara yang kita pelajari untuk membesarkan anak mengikut firman Tuhan. Yang pertama, baptiskan anak kamu. Yang kedua, menamakan anak kita mengikut hati Tuhan. Yang ketiga, persembahkanlah anak kita kepada Tuhan. Yang keempat, doa untuk anak tiap-tiap hari. Yang kelima, mengajar anak-anak kita mengikut firman Tuhan. Marilah kami bersama-sama doa. Oh Tuhan Bapa kami di syurga, semoga firman Engkau menjadi benar dan dilaksanakan di dalam kehidupan kami dan juga anak kami. Semoga Engkau mengaruniakan semua ilmu pengetahuan, semua firman Engkau kepada kita untuk mengajar anak dan membesarkan anak kami. Semoga ada jemaat-jemaat gereja, kawan-kawan, saudara-saudari menemani kami bersama-sama untuk membesarkan anak kami mengikut kehendak Tuhan. Semoga Tuhan melaksanakan apa yang dikehendaki oleh Engkau di dalam kehidupan kami dan anak-anak kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sekarang saudara-saudari, marilah kita bersatu di dalam doa bagi mendoakan beberapa perkara doa syafaat. Mari kita berdoa. Dan kita bersyukur untuk kawalan keadaan pandemik di Sarawak yang semakin pulih dan berdoa agar semua rakyat patuh kepada SOP yang telah diperintahkan. Dan kita berdoa bagi semua hamba Tuhan dimanapun berada, semoga mereka diberi hikmat dan kebijaksanaan untuk memberitakan berita baik kepada semua bangsa agar banyak jiwa yang dapat diselamatkan. Semoga Tuhan menjaga dan melindungi mereka dari segala ancaman bahaya. Dan kita bersyukur juga buat kepada Tuhan kerana saudara Wilson dan Ibu Subia sudah kembali ke rumah dan mereka sudah dalam keadaan yang sehat dan kita terus berdoa bagi pemulihan mereka. Dan kita terus berdoa untuk saudari Florida, Nilon dan Priscilla. Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang berada dalam kerajaan surga, terima kasih atas firman yang Tuhan yang telah kami dengar sebentar tadi. Bapa, kami sangat bersyukur kepada Tuhan kerana telah memulihkan negeri kami Sarawak daripada wabak penyakit ini Tuhan. Kami berdoa untuk pemulihan yang seterusnya supaya Tuhan terus memberkati negeri kami supaya dipulihkan menurut kehendak Tuhan. Bapa di surga, pada saat ini juga Tuhan kami mau berdoa bagi semua orang yang melayani Engkau di ladang Engkau Tuhan, missionary, pastor, reverend, apapun mereka Tuhan, dimanapun mereka berada, Engkau menjaga dan melindungi mereka. Beri mereka hikmat dan kebijaksanaan Tuhan untuk menyampaikan berita baik Engkau. Dan supaya Tuhan banyak jiwa-jiwa yang belum mengenal Engkau dapat diselamatkan Tuhan. Kami juga bersyukur kerana saudara Wilson dan Ibu Subia Tuhan sudah beransur pulih. Terima kasih Tuhan kerana Engkau telah menjaga mereka di saat mereka menanggung kesakitan Tuhan. Dan kami berdoa untuk proses pemulihan seterusnya supaya Tuhan tetap campur tangan dalam pemulihan tubuh badan mereka daripada sakit Tuhan. Bapa, kami juga berdoa untuk saudari Florida supaya dalam kesakitan yang dia tanggung Tuhan, dia tetap memiliki hati yang tabah, teguh dalam imannya kepada Tuhan, dan beri dia kekuatan Tuhan sewaktu dia menanggung kesakitan dan berkati setiap ubat yang dia makan Tuhan. Bapa, kami juga berdoa untuk keluarganya yang menjaga Tuhan, supaya diberi hikmat dan kebijaksanaan untuk menjaga dia Tuhan. Dan kami juga berdoa untuk saudari Nilon Tuhan yang kakinya sakit. Kami berdoa agar Engkau terus memberkati sis Nilon, beri hikmat dan kebijaksanaan supaya dia
dapat menjaga tubuh badannya melalui apa yang dia makan Tuhan. Dan kami juga berdoa untuk Sis Priscilla yang sakit pinggang, dan kami serahkan dia kepada Engkau Tuhan. Dan kami juga berdoa untuk Saudari Siti yang kakinya masih sakit, supaya Tuhan tetap menjamah mereka, dan biarlah kuasa penyembuhan terjadi dalam hidup mereka Tuhan. Berkati setiap ubat yang mereka makan ya Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.